Okay. Assalamu alaikum, everyone. Uh, welcome to ADE webinars and virtual workshops for My Digital Maker Virtual Fair 2020. Okay, next, let us meet um, our Apple Distinguished Educators. Actually, there are about. Gurazif, next slide, please. Okay, actually, there are about 2,947 ADEs worldwide within 45 countries. Amongst them, 1,144 are from the Americas, while 969 are from Europe, Middle East, India, and Africa. And another 834 are from Asia Pacific. Okay, actually, this is uh, for those young Baru join. Okay, this one adalah timetable. Sebenarnya kita dah bermula daripada 5 hari bulan. Okay, 5 hari bulan lagi. Sehinggalah hari ini, hari yang terakhir. 11 Oktober. Okay. Jadi, uh, kepada yang terlepas boleh pergi kepada you can go to mydigitalmakerfair.com Dan yang belum register juga boleh pergi pada mydigitalmakerfair.com Okay, for today slots, okay, for today, uh, we are going to learn to code BBC Microbit using your iPad. And our presenter for today is Mr. Razif Razak. And apa yang kita akan belajar pada hari ini adalah fun way to learn to code using your iPad. Okay. Actually, BBC Microbit is open source hardware ARM based embedded system designed by the BBC for use in computer education. Okay, mari kita saksikan how Swift Playgrounds ni can be used for further learning after completed the Apple's Learn to Code modules. Okay, untuk sesi hari ini, okay, ada requirement dia. Apa yang kamu perlu? What do you need? Okay, this is hands-on workshop. Apa yang kamu perlu adalah iPad, running iPad OS 13 or above. With Swift Playgrounds app. Jadi pada siapa yang belum install boleh install sekarang Swift Playgrounds. Okay, for the best learning experience, please get BBC Microbit kit. Okay, ah uh, you can go to microbit.org/slash-buy, or you can buy from online local suppliers lah kalau kamu berminat. If you are interested. Okay, ah uh, if you don't have one, you still can join this webinar. So don't worry. Okay. And the next thing you have is uh, You need is laptop Or Macbook uh, Mac or PC Needed for the first time setup So you need USB socket too Okay Kalau Macbook yang baru Yang ada USB-C So kamu You have to You must have the adapter lah So without further ado uh, I will give the stage to Mr. Razif Razak So Mr. Razif You may start now Okay, thank you ah, uh, Cikgu Amirul. Uh, sebenarnya, Welcome. okay, uh, I will run this workshop in Bahasa Melayu, Cikgu Amirul lah. Uh. It's okay? Ah, uh, yeah, I know, I know. <laughs> okay, okay. Saja. Yeah, Sebab okay. Sebab try speaking nak CEFR test kan? <laughs> <laughs> okay. Bila lagi nak speaking? yeah, next week, next week. ah. Uh, next two week, uh, I think. Okay, Another right. two week. Yeah, okay. okay. Alright, so. Uh, so, go on, go on. Okay, thank you for all. Sebenarnya memang kita tak expect ramai lah untuk join bengkel ni sebab uh, bengkel ni lebih kepada apa benda yang teknologi, okay, uh, sign computer dan apabila kebanyakan dengar microbit ni, uh, dia orang macam apa benda tak tahu semua kan. Uh, tapi nanti sebab benda ni microbit ni bukan baru lah. Okay, uh, bukan baru nanti dia akan uh, menjadi apa uh, Apabila dia dah trending nanti, okay, uh, semua pun Ramai-ramai sibuk lah nak belajar kan? Uh, itu itu biasalah. Jadi uh, selamat datang. Uh, saya ucapkan kepada semua. Uh, walaupun hari ini kita ada lebih kurang tujuh. Okey. Sebelum tu boleh cerita tak daripada mana uh, peserta kita pada hari ini? Okey. Kita ada bahagian Chatbot di bawah. Ataupun kalau menggunakan komputer di sebelah kanan ya. Uh, di sebelah kanan tu kita ada ruangan cekbok. Okey, pada ruangan ah. tersebut okey nyatakan a uh, dari manalah okey uh, kita ada Nuruda Muhammad Najib Mukta macam kenal dia. Uh, okey Jaya J, Fairuz Muhammad Azura Nudin uh, daripada mana uh? Nama dan daripada mana? Nama dah ada lah okey. Sekolah mana? Ha uh, nak tahu juga tu. Okey, baik. Ah, Cik Amirul, ah, ni lah sekampung dengan apa, Siti Nuliza kot lah. Cik Amirul, ah, kuala lipis lah tahu. Okey. Ah, kemudian ah, kita ada virus Muhammad ah, daripada Selangor. Okey. Ah, and then Cikgu ah, Nurhuda, Nur Huda, Cikgu ke? Ah, boleh respon pada chatting. Eh? Okey. ah, Cikgu Nur Huda and then kita ada Azra Nudin, okey saya daripada SK Bukit Piatu Bentong Pahang, okey alright. And then kita ada Jaya J, morning, okay morning to Jaya from STF, okay alright. Okay baik, uh, sesi ni sebenarnya dirakam dan akan diembed ke dalam uh, lama web mydigitalmakerfair.com, okay laman web untuk apa? Apabila sesiapa nak melihat kembali sesi ini boleh pergi ke uh, ni lah boleh pergi ke uh, laman web yang di akan di akan diberitahu kemudian lah. alright. Okay, Jadi ha, uh, ni, uh, salam okay, Najib daripada SK Bandar Putra. Okey, terima kasih kerana menyertai. Okey, yang baru datang tu mungkin boleh uh, dalam chat, chat box boleh inilah, nyatakan daripada, berasal, daripada mana lah berasal. Okey, Baik. Jadi uh, hari ni Uh, sebelum itu Bismillahirrahmanirrahim, saya Cikgu Razif dari The Malay College Kuala Kanser, merupakan seorang Cikgu asas sains komputer uh, yang mana uh, saya dalam sains komputer ni uh, baru sahaja, baru sahaja uh, mengajar tak sampai tak sampai tiga tahun uh, tak sampai tiga tahun pun mengajar sains komputer dan sebelum ini basic saya adalah multimedia nanti saya akan ceritakan bagaimana uh, transformasi saya lah sedikit jadi uh, sebelum tu uh, sebelum saya memperkenalkan diri a uh, ni kita ada masa untuk a uh, cikgu-cikgu yang ada iPad untuk download uh, aplikasi Swift Playground okey uh, Swift Playground ni dekat App Store cikgu tap sahaja Swift Playground app ataupun kat sini ada student okey Swift Playground app dan kita akan uh, muat turun aplikasi Swift Playground okey then uh, kalau tak ada microbit bot tak ada masalah kita boleh follow tutorial ini nanti bila-bila ada kit kita boleh gunakan dan boleh belajar tapi untuk hari ini mungkin kalau tak ada boleh mengikuti sesi sehingga habis tak ada masalah cuma kalau nak hands on nanti cikgu-cikgu atau pelajar perlu menyediakan laptop, macbook ataupun macbook untuk kita buat first time setup ini perlulah untuk kita nak pasang ada firmware dalam microbit tersebut Okey baik. Uh, ni merupakan gambar yang diambil sewaktu My Digital Maker Fair 2018. Ha, uh, waktu ni saya pergi dengan ayah saya lah. Kan uh, kebetulan pergi makan kenuri uh, singgahlah di My Digital Maker Fair. Okey. Uh, dan dalam ni memang ha, uh, meriah lah. Memang dengan robotiknya, dengan IoT-nya, dengan pelbagai event yang ada dalam uh, ini tak silap saya dekat uh, Oh, saya pun tak ingat dekat mana, okey. <laughs> Alright, and then uh, waktu ni perut buncit sikit ah. Ha? okey. Alright, ni uh, antara aktiviti yang saya join lah. Maksudnya uh, saya seperti mana yang saya maklumkan sebelum ini saya tak pernah pun belajar tentang coding yang yang serius lah. Maksudnya saya ambil computing di tingkatan 6. Uh, waktu tu ada belajar coding juga. Uh, C++ okey. Ah uh, waktu tu kita belajar C++ multimedia, uh, ICT everything lah yang berkenaan dengan computing uh, sebab tu saya 6 dan apabila saya masuk ke MCKK, saya dah lupakan uh, programming. Uh, saya saya mengikuti multimedia lah, multimedia interaktif multimedia dan banyak buat courseware uh, dan ada sedikitlah kita explore tentang HTML uh, dan memang ada sedikit basic lah di situ kan. So uh, apabila saya diminta untuk mengajar sains komputer pada tahun 2016 dan uh, di situ rasa macam saya perlu belajar lagi kan perlu terokai benda yang baru nanti saya risau pelajar-pelajar yang Ivan ni uh, di MCKK ni dia orang macam lain sikit dia punya tahap dia kan. Uh, kerana di sekolah rendah pun uh, setengah ibu bapa mendedahkan mereka dengan ilmu-ilmu yang yang terbarulah apabila datang ke kereta satu pun dia orang ni mampu bertanya soalan-soalan yang yang mencabar minda lah yang boleh dijawab. Okey, cikgu boleh dijawab tapi Uh, kalau boleh kita nak jawab dengan penuh keyakinan lah uh, Penuh yakin yang kita tahu lebih daripada mereka Tak adalah kita macam uh, Nanti cikgu try cari, cikgu beritahu Dekat Ampa, uh, tak nak lah macam tu lah uh. Okay, saya orang Kedah Jadi ini uh, antara Proses-proses penerokan ilmu uh, Saya pergi sampai ke Singapura untuk belajar programming SWIFT Saya pergi ke Merata lah untuk belajar dan juga bagi training dan Apa yang saya nampak apabila saya nak bagi training Apabila saya ofo untuk beri, memberi training kepada orang dalam proses tu saya belajar sebab saya kalau kita nak belajar selesa macam dia macam satu orang kata apa dia lambat tau proses tu kita nak belajar lambat tapi kalau kita kata kita nak bagi training contohnya hari ni kan saya nak bagi pasal BBC microbit and then saya terpaksa buat research buat kajian test dan sebagainya kemudian hari ni saya present macam itulah proses pembelajaran yang saya amalkan yang mungkin cikgu-cikgu dalam ni boleh boleh apa sama-sama mungkin dah belajar, mungkin boleh mengajar juga secara online ataupun di sekolah, -sekolah di sekolah cikgu lah. Jadi ni saya punya proses, saya dah cerita berlari sikit lah, sorry. Saya di sekolah harian biasa, okay. saya di sekolah harian biasa dan juga di MCKK saya masuk 2016, saya keluar sekejap Uh, dalam 2 tahun dan saya masuk balik ke uh, MCKK semula uh, Okay tak apa yang ni kita lupakan lah. Uh, ni fasa pertama saya di uh, SMK Sultan Taju uh, di Masa ni kita banyak buat uh, video pendek. Uh, masa ni belum lagi maker uh. Okay video pendek dan kita buat studio lah macam tu uh, Right. Okay, ada uh, berlari sikit ni saya tak, tak pasti sebab apa. Okay. kemudian apabila saya masuk ke MCKK, saya lihat apa yang mereka minati dan apa yang yang trending semasa waktu tu inisiatif mad digital maker dan dimulakan pada tahun 2015 ah waktu tu saya macam apa kata aku buat apakah perkara yang berkaitan dengan digital maker lah then saya membentuk pasukan saya menyertai tim inovasi waktu tu bersama Cikgu Khalid dan Cikgu Khaidi ha, Waktu tu banyak mentor saya lah, banyak saya belajar ha, daripada mereka bagaimana untuk menguruskan pelajar untuk pertandingan-pertandingan ataupun cabaran-cabaran inovasi Dan barulah saya kenal, ha, dulu saya tak belajar sensor-sensor ni ha, Inilah motion sensor, inilah flame sensor, inilah buzzer, inilah GPS, inilah apa sensor-sensor yang ada tu ha, Kat sini lah barulah kita mula nak belajar kan Sebab kita dah membimbing pelajar, zaman ha, saya sama cikgu ni terpaksa belajar juga Okay dan duit tu memang memang orang kata apa tak terkira banyaknya lah habis lah. Sebab kadang-kadang kita perlu mengeluarkan bajet sendiri untuk beli barang-barang kan on the spot dan sebagainya. Okay ini pasukan hackathon saya sebab tu di MCKK juga. Waktu ni di Penang Hackfest. Hackfest di Penang dan pelajar saya ni waktu kami pitching ataupun membentangkan idea kami tak nyatakan pun yang kami ni bukan pelajar tingkat empat, aa, budak sekolah tingkat empat. waktu ni memang low profile lah. Dia orang datang, dia orang ingat kami ni macam orang luar, budak industri apa semua lah. Kami memang buat penyamaran lah kat sini ya. Aa, kita ada sedikit penyamaran kat sini. Aa, supaya tak adalah dia orang rasa macam oh budak sekolah kan. Aa, tapi sebenarnya bagus juga kan kalau kita kata kita budak sekolah kan. Tapi dia orang ni nak, nak pasti pun lain respect kat dia orang macam itulah okay. Then uh, ni uh, antara projek yang telah dipatenkan uh, Projek IOT yang telah dipatenkan dalam proses patent pending uh, Memang satu pengalaman lah untuk mempatenkan projek lah Okay then uh, fasa ketiga apabila saya habis belajar saya masuk balik ke MCKK Dan saya membuat satu benda yang lagi baru lah uh, Saya memperkenalkan uh, satu IOT punya projek Okay uh, siapa pernah tengok ni uh, LoRa, okay, LoRa ni daripada low range. Uh, low range uh, yang mana apabila range ni lagi pendek dia boleh pergi lagi jauh lah. Uh, dia punya dari segi ilmu fiziknya. Okay. Then uh, di kawasan sekolah saya dah memasang pun uh, satu Lora Gateway uh, di tempat merah tu. Okay. Uh, then dia punya radius boleh pergi satu kilometer. Uh, maksudnya kalau kita nak membuat sebarang inovasi di mana-mana bahagian sekolah maksudnya capailah bolehlah sebarang IoT ya internet of thing punya teknologi ataupun boleh memasang di sekitar Kuala Kangsar lah yang yang sampai wave ni kita nak buat tu sampah pintar ke apa yang kita pintar tu maksudnya kita dah boleh ya ni ini saya pasang di Malay College dan aa, di MCKK juga saya banyak menjalankan inisiatif aa, MCKK Shark Tank lah saya cerita ni sementara tuan-puan untuk download aplikasi Swift Playground sebelum kita mulakan. Eh. Ha. Jadi ni antara aktiviti pelajar yang saya lakukan. Ha. Ini Swift. Okay. Ha. Saya mengajar sign computer. Asas sign komputer tegatan. Tegatan tiga. Ha. Dan ini merupakan uh, uh, ah. Uh, kalau ada gangguan gangguan bunyi ni sorry ya ah, sebab dekat bawah tu tak jangka pula hari ni ada orang mesin rumput. <laughs> okey. Uh, bising tak uh, host? Okey okey. Ah, uh, ada gangguan bunyi tak? Dengar, dengar. Dengar, ada bunyi yang lain tak gangguan? Bunyi tu je lah background belakang tu. Background lah sikit lah, okay, tak uh, apa Sikit je, lah. okey okey. Suara masih uh, dengar. Sebab ada orang mesti rumput pula kat bawah. <laughs> oh, tu lah. Ingat ke bunyi motor tadi? Oh, ah, macam bunyi motor kan? Ah, oh, macam bunyi motor. kebetulan ah, pula. tak apa, go on, go on. Okay, okay alright. Ah, kita ada Muhammad Syafiq eh. Ah. Muhammad Syafiq uh, ah, ni tak pernah terlepas. Thank you kerana menyertai. Nanti Cikgu Gomiro cari satu CG untuk uh, ah, Muhammad Syafiq kita. okay. Okay, Cikgu Gomiro selamat datang. Cikgu Zul pun ada. Thank you. Okay. Ah, apa yang saya tunjukkan ini ah, merupakan satu ah, pembelajaran menggunakan uh, aplikasi Swift Playground yang mana konten pembelajaran ni terdapat dalam uh, terdapat dalam syllabus asasan komputer tingkatan 3 a uh, cipher and then dalam playground ada cipher dan kita belajarlah daripada situ Okay alright uh, ni anak saya uh, saya sebenarnya memang tengah train dia untuk maker untuk bahagian apa digital maker and then saya berikan beliau uh, raspberry pi uh, sorry uh, saya beri pi zero raspberry pi zero uh, dalam kotak tu ada satu kit untuk pembelajaran raspberry pi zero dan apa yang dia pegang tu uh, atroman zero okey dia kata dia relate dengan atroman zero yang dia lah waktu ni dia 6 tahun uh, lepas tu rupanya waktu ni saya macam ilmu saya masih kurang Uh, dan tak sesuai lah untuk memberi set elektronik yang yang apa yang terlalu susah kepadanya lah mungkin dia belum masanya lagi untuk untuk explore Raspberry Pi Zero tu mungkin aa, pergi kepada basic dahulu okey basic dahulu kemudian baru boleh pergi kepada aa, Raspberry Pi yang lebih inilah yang lebih matang okey so uh, ini yang di bawah tu Raspberry Pi Zero aa, di atas tu microbit yang kita akan ajar pada pada hari ini okey So kita uh, pergi kepada tajuk kita iaitu uh, why microbit. Okey sebelum tu a uh Okey ramai yang tertanya-tanya. Mengapa microbit? Okey sebenarnya microbit ni saya macam saya tak tahu yang rupanya apabila saya sembang seorang uh, daripada industri digital dia kata microbit ni dah lama. Okey ha, dia dah lama dia dah membekalkan syllabus untuk uh, membekalkan syllabus untuk British kerajaan Britain waktu tu uh, tahun 80 lebih 80-an 86 like that lah ke atas uh, dan kemudian baru-baru ni dia kembali di bawah BBC dia kembali menjadi popular lah sebab dia menghasilkan satu kit yang lebih mudah digunakan uh, dan ramai dah mula apa jatuh cinta lah uh, kepada microbit berbanding dengan dengan uh, berbanding dengan uh, apa a uh, okey saya minta uh, sebentar uh, host okey uh, saya macam ada gangguan sikit saya nak pergi jumpa dengan orang mesin rumput ah. di sebelah okey okey kalau dia stop dia aktiviti kena pakai uh, Miro boleh boleh uh, buat sesi uh, pengenalan sikit uh, mungkin boleh boleh bertanya host uh, bertanya apa uh, peserta a uh, okey alright okay. saya minta kejap uh. Okay. Uh, kepada semua uh, ada sesiapa tak biasa dengan microbit ni? Ada pernah guna tak? Boleh bagi tahu dekat ruangan chat. Ada pernah guna tak microbit dengan anak murid ke? Ha. Ah, Cikgu Huda guna adunio, aduino. Kita <gabar> kurangkan, saya pun tak pasti. Kod <gabar> tu ya Cikgu Huda. Guna dengan anak murid ke? Cikgu Huda ngajar sekolah menengah ke sekolah rendah ya? Oh, ajar TMK ke Cikgu Huda? Oh, okey okey okey. Boleh explore nanti. Mana lagi senang? Pernah guna Swift Playground tak? Oh tak pernah. Swift Playground pun sebenarnya lebih mudah juga. Arduino ni saya tak pernah guna lagi. Cikgu-cikgu lain? Biasa tak dengan microbit ni? Syafiq. Ah, uh, yep, yep okey. Okey, so oh, Assalamualaikum. Ah, okay. oh, okey. okey, okey. Ah, uh, kebetulan pula hari ni depa bukan potong rumput. Ah, uh, depa tengah apa buat uh, membentras anak-anak. oh. <laughs> okey, tak apa. Lain kali ke pakai Yeti mic ni. Ya? Yeti yeah? mic, Yeti mic. Ah, uh, kena pakai Yeti mic. Okey, tak apa. Oh. Uh, sorry, <laughs> yang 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 datang tu memang kita tak jangka situasi ni. Okey, tak apa. Dan okay, kita akan teruskan kepada uh, microbit lah. Okay. Uh, why microbit? Uh, sebabnya yang Uh, yang kedua Ada lebih kepada uh, Kita menggunakan aplikasi uh, Apa yang lebih mudah lah sekarang ni Kalau kita lihat pembelajaran Scratch Mengapa Scratch menjadi sangat popular Okey kerana Scratch ni merupakan uh, Satu aplikasi yang, yang sangat Orang kata apa Yang sangat mudah digunakan Pembelajarannya menjadi menyeronokkan Okey uh, Dan apabila kita beralih kepada Um, penggunaan Scratch Dan uh, uh, Setengah jam Okay right. <laughs> Okay sorry ada ni sikit huh? okay, Dan apabila kita kembali kepada Pembelajaran yang lebih mudah Dan kita sebenarnya nak belajar konsep sahaja Apa tool yang kita gunakan Yang penting adalah pembelajaran konsep Pada asas lah kita bercakap tentang pembelajaran asas So apabila microbit datang Dan microbit ni dia menyokong Pembelajaran uh, Menggunakan Bahasa pengatacaraan yang berbagai iaitu uh, dia menggunakan java uh, Java block dan juga satu lagi yang menariknya adalah micro python Iaitu satu versi bagi python lah yang mana python ni kalau kita tengok uh, Form 2 dan juga uh, Form 3 ok uh, form 2 form 3 di sekolah uh, Di sekolah uh, menengah uh, Belajar tentang python uh, jadi Apabila Asas Di peringkat asas dah belajar tentang python Uh, then kita dapat relate dengan apa yang kita belajar sewaktu ketiga tiga. tiga. Uh, that's why microbe ni saya nampak di Malaysia, dalam situasi di Malaysia akan menjadi sangat sangat uh, popular lah ha? selepas ini. Okay and then uh, ni yang set yang kit saya baru terima daripada uh, Citron. Okay ni Citron punya, memang Citron cepat mungkin dia di Penang kot. Huh? Ha? dia punya base di Penang. Dan uh, delivery dia memang delivery dia memang cepatlah sampai And then saya beli, apa yang saya beli adalah, uh, kita ada set uh, microbit Kita ada uh, junior kit, uh, junior kit microbit Okay, uh, kalau beli microbit tu jangan lupa untuk beli dia punya Case untuk bateri tu sekali uh, Sebab kita nak uh, portability, kita nak uh, supaya dia boleh bergerak, kita akan sambung dengan iPad dengan menggunakan uh, Bluetooth, jadi kita tak connect kepada komputer Electric dia, dia akan pakai bateri lah, uh, ada AA, dua bateri kita ada sambungan dia ha ni t-shirt yang saya belilah saya dapat dengan harga dekat iklan tu dia, dia kata RM10 tapi saya klik tak dapat RM10 RM26 ha, juga ha, kalau ada citron dalam ni ha, nanti saya nak minta diskaun sikit <laughs> and then dia bagi uh, ni bukan sebenarnya bukan saya nak mempromosi citron tak bayar saya pun untuk buat sesi ni tapi saya rasa citron lah yang paling paling senang untuk kita beli barang-barang kit elektronik ni lah. Dan sebelum Mr. Abela sebelum ini pun dalam sesinya mengenai sains komputer mencadangkan juga aa, pembelian daripada Cytron. Jadi kalau tengok yang kotak di sebelah kiri atas, kotak ni lebih kepada aa, lebih kepada penggunaan sensor, okey, penggunaan sensor untuk uh, pelbagai sensor yang akan disambungkan ke microbit nanti saya akan cerita lebih lanjut. Okey ni board uh, microbit okey uh, kita dapat lihat uh, dia punya board memang tak ada besar kecil dan dia di bawah tu ada bahagian untuk IO dia lah okey and then ini yang yang saya kata tadi yang sensor-sensor yang boleh digunakan untuk pelbagai inovasi yang kita boleh buat uh, dia ada light sensor speaker DHT relay rotary switch PR sensor RGB LED dan sebagainya macam-macam uh, sensor sensor uh. Okey, uh, PRS sensor tu kita sensor untuk infrared lah pergerakan motion dan di tengah ni dia punya slot kita masuk saja di slot tu dan yang putih tu kita boleh sambung kepada sensor-sensor yang kita belilah yang kit tu okey jadi kita boleh buat macam-macam inovasi kat sini ya ni saya beli di Citron lah dia punya kit ni Kit sambungan ni memang banyak that's why why microbit yang ketiga adalah kerana microbit ni kita boleh dia ada third party yang boleh menyokong pembelajaran. Kalau kita nak sensor, banyak sensor kita boleh integrate. Kalau kita nak sebarang uh, apa orang kata apa dock. Okey, dock sambungan ni uh, ada banyak macam-macam lagi ya brand yang ditawarkan di luar sama, di luar sana, okey. And then ah uh, ni jangan lupa beli, okey. Ah uh, ini mesti wajiblah. Kalau kita nak menggunakan iPad. Okey, alright. So uh, saya keluar dulu, saya akan masuk satu website. Oh, sorry. Okay, selamat datang kepada semua. Uh, kita ada 21 orang. Okay. Uh, dan bolehlah perkenalkan diri lah. diri uh, daripada mana, nama dan daripada mana, sekolah mana cikgu. Uh. Okay, sebelum tu saya baca komen sikit sebelum saya pergi sesi seterusnya uh, chat. Syukri Sulaiman, antara microbit dengan Arduino yang mana Cikgu Razi nasihatkan untuk permulaan? Okey. Untuk permulaan ni asas lah kita cakap tentang asas, saya recommend uh, saya lebih mencadangkan microbit lah sebab dia uh, bahasa pengaturcaraan yang digunakan. Uh, seperti mana yang saya terang tadi, uh, memang sangat link atau sync dengan apa yang kita belajar dalam syllabus sains komputer, Python kan. Swift pun boleh pakai ataupun Python. And then, kalau kita gunakan uh, Arduino. Arduino ni dia C Dia C++ Tak saya C sharp, C++. C ya uh, Dia, base dia adalah C. C ni memang uh, Sekarang ni dalam industri uh, C ni popular lah untuk uh, Apa Engineering dan sebagainya lah. Jadi uh, Sekarang ni apabila orang dah beralih kepada Python Yang lebih kepada pembangunan uh, Machine learning dan sebagainya uh, Saya rasa Microbit ni lebih orang kata dia lebih menyokong untuk pembelajaran masa depan dia. Apabila dia bermula dengan microbit, dia belajar Python ataupun Swift dan sebagainya, dia akan pergi bergerak ke depan dengan seiring dengan keperluan industri lah bila industri dah berubah kepada Python, yang mana Python sekarang menjadi bahasa nombor satu ha. nombor satu antara bahasa pengaturcaraan yang paling popular di dunia sekarang ni mengatasi yang lain-lain saya rasa uh, Arduino pun uh, mungkin uh, Boleh bolehlah tak ada masalah ha. Uh, untuk belajar kita nak belajar konsep je saja sebenarnya microbit Arduino boleh tak ada masalah. Okey, a uh, cikgu Nuda kata saya guna Arduino tak ada masalah. A uh, cikgu Amirul siapa lagi? Lebih kurang kan. Okey, betul. Saya baru belajar sains komputer, baru belajar Swift. Okey, no, no problem. Swift playground memang kita belajar bahasa programming Swift ah. Ha? Uh, terabit cikgu Fairuz. Uh, dengan python okey terbaik first time tau saya guna microbit bila saya mula belajar pasal GitaM, m okey ya uh, cikgu okey first time microbit bila saya guna pasal GitaM, m ada uh, gunakan yang kit uh, GitaM m tu ah uh. okey alright so uh, cikgu akan tunjukkan satu slide cikgu saya sebenarnya form 1 dengar hmm? uh, saya form 1 firous mm. Okay, oh, virus form 1. Okay, alright. Saya ingat cikgu dalam ni. Alright, bagus, bagus, bagus. Ah, So, uh, virus uh, kejap. Okay, form 1. Awak form 1 eh. Okay. Ah, cikgu Miro pun panggil cikgu virus kat atas. virus, <laughs> sekolah mana virus? Ya, yeah, sekolah mana? Dah, saya ingatkan dia cikgu. Ya. Yeah. Sekolah, sekolah mana virus? Ah, uh, SMK Section 9 Shah Alam online ah, Okay bagus Okay jadi kat sini a uh, cikgu bagus, akan teruskan cikgu. Okay nampak tak skrin cikgu nampak tak nampak nampak. Aku, nampak tak okey alright nampak, ha ni laman nampak, web nampak. BBC a uh, microbit okey uh, you all boleh pergi dengan microbit.org untuk pergi ke laman web ini dan everything untuk pembelajaran microbit there saya tak perlu lagi nak ajar cikgu apa semua saya tunjukkan website ni di mana kita nak nak belajar dan you all akan pergi ke ke sini sahaja untuk belajar. Okay? Ha, dia punya rujukan dia memang banyak. Alamat dia microbit.org. Okay alright. So kat sini uh, uh, kalau kita dapat lihat microbit okay, 20 million lah. Uh, eh, 20 million sekarang ni children learning with the microbit worldwide. Maksudnya jualan microbit bot dia orang lah. Eh, uh, dah 20 million untuk orang belajar. Kemudian kita ada uh, Uh, sorry, uh, yang yang sebelah atas, uh, yang 20 million ni pembelajaran, yang sebelah kanan tu 4.5 million uh, microbit device in 60 country. Maksudnya 4.5 million juta lah uh, dah terjual microbit ni uh, di 60 negara. Jadi banyak lah. Uh, di bawah ni uh, nampak dia punya board dia macam tu. Dia ada LED, uh, dia ada uh, lebih kurang berapa tu? 25. Uh, 25 LED yang boleh bagi tulis perkataan dan sebagainya lah LED yang, yang merah ni. Tengah ni. Nah, ha, kemudian apa yang kita buat adalah di sebelah kanan kita boleh lihat code kita boleh menggunakan Mac Code daripada Microsoft Scratch uh, 3.0, kita boleh menggunakan Python uh, yang saya kata Micro Python tu, dan juga yang ketiga mobile app, sorry mobile app seperti Swift, uh, ni lah uh, Swift Playground. Okay, and then uh, kita boleh buat pelbagai projek dan kita ada complete lesson resource untuk cikgu ajar pun nampak sini. Ah, ha, memang banyak ada punya rujukan untuk pembelajaran. Jadi uh, untuk uh, seterusnya, okay, uh, kita pergi kepada home learning. Ah, uh, kat sini lah kalau cikgu, uh, cikgu atau pelajar kat sini dah ada mikrobit penyakit. Okay, uh, kat sini lah kita boleh pergi untuk belajar apa-apa projek. Ah, uh, ni nampak kita boleh tengok je kita tengok satu contoh dia. Ah, uh, ni dia kata kita nak buat satu projek tentang apa ni? Uh, which way now? Uh, okay, which way now ataupun uh, ada nak buat ni belah kiri ni kita buat dash. Ha? Uh, okay, dia ada ada video. ada uh, dah ada video untuk tengok ni. Uh, nampak? Dan kod dia, uh, ni menggunakan make code. Bagaimana kita boleh uh, dia, ajar kita lah. Uh, secara video, follow je. Sampai kita siap projek kita. Ha, ini menarik. Ha. Dia ada banyak projek. Ha, kat mana nak dapat tadi? Ha, di get started home learning. Okay get started di sini. Ha, saya zoom sikit. Get started home learning. Okay. Uh, so. Uh, alright. Okay, semua dah, dah ni ke? Kan? Ada boleh, okay. Kalau boleh you all pun buka website ni supaya senang kita nak, you letak bookmark tu kat atas tu kan? Atau tulis step tu. Ha, pergi get started, pergi home learning. Ha, ni untuk pembelajaran kendiri. Jadi, seterusnya kita nak pergi kepada first step. Okay, dia sebelah tab kiri ya. Sebelah BBC Microbit, sebelah user guide ni, ada first step. Okay, first step ni bagi kita untuk uh, melakukan uh, first step ataupun step yang pertama lah. Step yang yang pertama untuk kita uh, belajar tentang microbit. Ha, uh, tengok dia punya dah dah ada syllabus dah apa itu microbit. Okey, uh, kita just play saja. It's really simple to get started with the BBC microbit. You just need a microbit, a micro USB cable and a computer. The microbit is a piece of hardware, a tiny pocket-sized computer. To make it work, you have to tell it what to do by writing a computer program. Programs are called software. The micro USB cable is used to transfer the program onto the micro bit. Let's have a look at it. On one side of the micro bit, you will see 25 LEDs arranged as a square to make a simple display. There are also two input buttons, button A and button B. On the other side you will see a reset button and a small socket to plug in a battery pack. We explore the processor and other features in further videos in this series. The microbit can only do what you tell it to do. So the first thing you need to do is write a program. You can use different programming languages to do this. For example MakeCode which works as a block and text editor or the Python text-based editor For beginners, MakeCode is a good place to start. We've selected some simple projects to help you. Choose one to get started. Oh, okay, ni dia punya promo dia lah. Nampak? Dekat YouTube dia pun banyak lah. sumber pembelajaran nak buat button dan sebagainya. Uh, jadi uh, boleh komen sikit tak? Berapa orang kat sini ada kit untuk pembelajaran uh, microbit? pada chatting ada tak? Okey cikgu Dila ada. Okey yang tak ada jangan risau. Okey sebab nanti boleh pergi balik kepada website ni saja follow step saja yang saya akan ceritakan. Okey. So ini konsep untuk pengaturcaraan. Okey first step. Kemudian uh, seterusnya kita pergi kepada user guide. Okey. Uh, di atas sekali. Uh, step yang pertama tadi, uh, saya dah cerita dah uh, kita pergi kepada home learning untuk belajar tentang apa project First step tadi untuk kita tengok uh, ni lah First step ni uh, Kalau di sebelah kiri ni dia ada lagi Untuk set up uh. Untuk set up Di sebelah kiri nampak tak uh, tu. Okay And then sekarang ni kita pergi kepada user guide Okay user guide Tab user guide Di sini ya uh. uh, Tadi first step First step macam aku follow lah ni yang set up semua ni Set up Uh, connect semua ni uh, tapi sekarang ni untuk kita belajar menggunakan iPad kita pergi kepada user guide. Okey user guide ni okey kita tengok dia akan ceritakan, di microbit cikgu-cikgu ataupun pelajar tu apa komponen-komponen yang ditawarkan. Contohnya sini USB connector kat sini, uh, dia ada 25 LED light, ada dua button kiri kanan A B. Kemudian dia ada uh, pin lah. Uh, pin ni uh, pin kosong, pin 1, pin 2, pin 3 watts dan juga GND kemudian kat atas ni dia ada reset button ada battery socket ada processor kat sini, ha, ni apa yang diceritakan ada kompas, ha? dia ada kompas dan juga accelerometer untuk uh, movement, uh, untuk pergerakan ha, kemudian ada connector and accessories ha, yang bawah ni ha, ni untuk kita sambung kepada uh, sensor lah, accessories dan juga sensor di bawah kita dapat lihat ha, ni dia punya penerangan lah, button apa, ha, semua complete Okay, ha, ni cikgu boleh expose sendiri nanti Untuk apa ha, Yang pin tadi, ha, nama dia GPIO ha. GPIO ni lebih kepada kita nak connect kepada headphone Kepada sensor dan juga elektronik part yang lain Dia boleh bersambung macam juga ha, apa Arduino, ha, kalau Arduino dia ada macam pin tu kan Kita nak jumperkan kepada apa-apa sensor ha, Tapi dia menggunakan Menggunakan ni lah pin ni lah, kita ada dia slot kepada ha, apa third party slot yang kita belilah. Ha, nanti saya cerita macam mana kita nak beli lagi. Jadi kat sini dia ada ha, nampak dia ada kompas. Okay dia ada kompas accelerometer untuk movement pergerakan ni dan sebagainya. Ini kita nak berkenalan tentang microbit. Okay then sekarang ni kita nak learn tentang apa tentang pembelajaran menggunakan iPad. di mana? Okey. Cikgu pergi ke atas sekali. Okey, okey, nampak atas. Ah dia ada get started kan yang tadi kita pergi get started kan? sekarang ni get started project lesson sebelah kanan sekali let's code. Let's code. Di sini. Ini laman web ah ha? yang baru datang ni merupakan laman web Microbit .org. di sini ada semua sumber pembelajaran. Okey, let's code. Nampak? Dia tanda let's code. Ni dia punya laman dia Cik, uh, You all tulis lah sikit Cikgu tulis sikit Ataupun pelajar kat sini Tulis sikit dia punya nota Okay uh, Kita pergi microbit Pergi ke let's code uh, Kat sinilah uh, Dia punya untuk kita Pembelajaran Okay uh, Ada Microsoft Maccode Python Mobile and tablet app Scratch Swift playground Nampak uh, Kat sini kita ada Swift playground Kalau nak pakai guna Python Atas ni Okay Yang bawah uh, Python ni dia boleh sync dengan apa yang kita belajarkan kan aa, yang kita akan belajar kalau form 1 tadi aa, virus kita akan belajar sampai form 3 kan kita belajar python di aa, sekolah dalam subjek asas yang komputer jadi kat sini kalau kita dah belajar python aa, dalam ni kita coding python je okey and then hari ni aa, kita nak swift playground kat sini aa, kalau kita pergi bawah pun ada lagi ya, kan, ada punya aa, ni python aa, ni kita guna mobile app Ha, boleh juga kita guna Ada app-app yang ditawarkan eh, Untuk kita coding Scratch Scratch pun boleh ha, Dan sini ha, Swift Playground Dia ada kat sini Learn more about Swift Playground Okey Cikgu tekan Ini ha. ha, semua step Yang dipaparkan Adalah step-step ha. Swift Playground ha, Dia dah cerita dah Apa semua ha, So Nampak jadi yang baru download sweep playground okey pergi ke more okey sweep playground okey kita buka sweep playground saya boleh sambung ke ni jap saya tengok ke iPad tadi saya dah connect ke iPad okey tak apa uh, iPhone iPad via cable okey Okey tak apa eh. uh, saya ni lah saya tunjukkan lah. Okey apabila kita buka Swift Playground Alright dia ada kat mana? Okey kita pergi ke bahagian bawah sekali from other publish, publisher tu Ah, from other publisher bawah sekali Okey dah buka Playground dia ada bawah sekali Okey from other publisher Ah, kemudian cikgu nampak Sparrow, Lego, Telo, make blok, okay okey pergi ke sebelah kanan sekali kita ada microbit nampak yang warna hijau tu ah cikgu ambil dekat iPad cikgu microbit dan subscribe okey kita subscribe eh okey kita subscribe dia akan adalah dalam cikgu punya ataupun pelajar punya iPad okey kemudian ah dia paparan dia macam ni ah yang menariknya kita menggunakan bahasa pengaturcaraan di Uh, iPad ni adalah Swift, bahasa pengetahuan yang digunakan, Open oh, Source juga yang digunakan untuk membangunkan iOS, macOS, watchOS. Uh, Apple punya aplikasi-lah dia ada bahasa sendirilah yang digunakan. Konsep sama. Kalau you all belajar tentang uh, apa Swift language, maksudnya fundamental tu kamu dah ada, kamu boleh gunakan juga Python nanti. Uh, kalau kamu masuk alam kerjaan Uh, disuruh untuk Menggunakan bahasa lain Dalam sistem di pejabat Ataupun di tempat kerja kamu uh, Kata kita pakai pattern Kita tak pakai switch Boleh Kamu boleh Sebab asas kamu dah ada Fundamental kamu dah ada Kamu boleh bertukar Dengan bahasa lain Tak ada masalah ha? Jadi kat sini uh, Dia ada menceritakan ni lah uh, Proses lah uh, Ni yang saya cerita tadi Okay uh, Dia punya proses Bagaimana nak dapat book dia uh, Dia ada ada uh, From other publisher uh, Kita boleh download lah uh, Yang ni ya uh, Microbit Okay. Dan kita subscribe. Alright. Dan kita kena prepare kita punya microbit. Okay. Yang ni critical sikit. Rasa mas, uh, masa tak cukup. So saya akan uh, cerita sikit lah proses tu. Okay. Sebab bagi yang baru beli iPad. Dan juga. Uh, sorry baru beli microbit. Kita kena download satu file. Nama dia x file. Okay. Hex file. Sebab dia nak update dengan Bluetooth punya ni kan. Aa, jadi apa yang kita perlu lakukan adalah connect your micro bit to your computer using USB. Alright. Nampak? And then kita download the latest Bluetooth control hex file. Maksudnya kita muat turun aa, latest Bluetooth control hex file lah ke dalam aa, ke dalam apa. komputer kita lah. Ke dalam komputer Dan Dibu -dibu. Aa, Ya. Because dia tunjuk apa sekarang? Uh, ada uh, screen ada ke? Swift Playground tadi je sekarang screen. Okay, alright. Swift Playground saja eh. Ah uh, yang website tadi tu je. Ah uh, ya, ya ya, ni di website. Betul. Ah uh, betul betul. Website saya eh? sekarang ni tajuk uh. ada prepare your microbit, Okay? Prepare. Sekarang ni get the Swift Playground app. Get okay. dia macam hang ah, eh. kita tak ha, Ah dia macam hang. Okay, saya stop dulu. Okay, masuk balik. Mana, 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 mana. Sebab tadi saya cuba sambung kepada kepada ni iPad tapi macam tak boleh. Dia start sikit. Okay, nampak tak? Ah, ha, nampak, nampak. Okey, uh, okay, alright. Ah, uh, ni prepare. dia punya, ah, uh, ni dia punya proses lah. Sekarang kita nak prepare okay. your nampak. microbit. Okay. Ah, uh, kat sini semua dah ada panduan. Kita connect Menggunakan USB kepada komputer Kemudian kita download Latest hack file ni Okay kita klik saja kat sini Dia akan download Nampak ha, Dia akan download dalam kita oh punya okay. ni Cuma ambil file yang kita download tadi Okay ha, Dan kita paste dalam Dalam uh, file di microbit Okay nampak Dia ada first step guide ni ha, Lengkap kat sini Cikgu follow je ha, Follow je semua Kat sini dah ada video Dan sebagainya ha, Cikgu follow je Dia punya step-step tu jadi kejap. Jadi so, untuk first step kan, first step Ini kalau yang baru beli. Ya, baru beli Microbit, ah ha, ini sahaja proses yang kita perlu lakukan eh. dia sekali buat je. Okey, kita nak install dia punya software tu sahaja eh. sebab kita nak baca Bluetooth sudah ber iPad. Ah ha, hmm. jadi kita nak supaya file tu dia boleh iPad kita boleh identify Microbit punya uh, Bluetooth. Ah ha, tu satu proses pembelajaran juga kita belajar eh. Belajar macam baga mana nak download, macam mana nak drag masuk copy paste ah. Eh. Ha, jadi ha, kita boleh sambung. And then using the playground. Ha, sinilah. Ha, kita pair. Ha, dia kena pair. So. Ha, kejap. Mana dia punya ni. Ha, dia ada kat sini first first step guide. Di sebelah kanan. Okay. Cikgu buat catatan sikit lah. Ha, di tiga ni. Ha, dia ada di sebelah kanan ni. First step guide. Okay, ha, klik saja first step guide ni. Ha, follow je. Ya, yeah, follow bagaimana kita nak apa nak pair nampak ha, nampak macam mana kita nak pair? Ha, kita kena tekan dua dua butang sekali, gus. Okey, a release butang belakang kemudian akan keluar pattern pada microbit tu masukkan dalam kita punya iPad waktu nak pair ni Swift playground kita kena on lah ah playground kita nak kena on baru kita boleh pair dia ada di bahagian atas pair baru dia boleh sambung Okay, ada yang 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 nak buat sekarang ke? Dia ada kat bawah ni panduan IOS. Okay. Okay. Ada. Alright. Ada soalan boleh terus uh, bertanya pada ruangan chat. Nah, Cikgu Subaidah Tera dah dah share harga terkini dekat Citron. Okay. Telegram apa Saiton sana banyak info ada bengkel ha, data sekali dah macam-macam sensor ha, semua dia ceritalah Microbit Go bundle RM85 ha, betul ha, dia punya harga RM85 tapi boleh belajar macam-macam saya beli kit saya beli kit tu untuk pembelajaran sensor banyak tu dalam 200 lebih kot nak 280 kena check balik harga kalau nak pergi mall lah nak menggunakan apa sensor-sensor ha, -sensor. ni nak buat inovasi dan sebagainya bolehlah gunakan sensor Okey, Jadi ada pertanyaan tak? Cikgu ikut je apa yang berada dalam ni. Ha, cikgu ikut je. Sekarang ni cikgu kena buat satu macam uh, Pembelajaran kendiri lah. Cikgu ada barang tu. Okey, Kemudian kita sebab banyak yang, ramai yang tak ada lagi uh, Microbit tu. Uh, sebab nanti saya buat hands on. Dua tiga orang ikut. Yalim macam tengok je macam tak syok lah kan. Jadi Aa, kita tengok dia punya aa, rujukan kat sini, aa, banyak kat sini cikgu follow je, memang sangat lengkap. Sangat lengkap bagaimana kita nak pergi ke app ni. Macam mana kita nak pair semua dah ada kat sini ya. Hmm. Ha nampak. Let's start coding pair microbit to your ipad kat sini ya. Aa, ada yang tanya tentang bagaimana kita nak pair. Okey kat sini using the playground Okey, so dia kat atas a uh, kat mana tadi? Ah ha, saya pun dah lupa. Let's start coding, ah ha, pair. Okey? Pair microbit. Okey, ada yang nak tanya soalan? ini cara untuk pair. Complete dia bagi ya. Bila dah Bila pair dia, tu, ya. Ada contoh ke projek yang dah siap ke bagi dia orang tengok. Okey, kita tengok projek yang dah siap. Hmm. Ah, yang bagus. Okey, di sebelah atas projek. Ah, okey, kat sini kita dapat tengoklah macam-macam projek yang telah dijalankan. Contohnya term termometer. Ah, nampak. Bagaimana nak gunakan microbit ni sebagai termometer? Uh, semua ni antara projek-projek yang ni nak tengok projek semua cikgu boleh tengok dalam website ni ah uh, laman web ni semua ada projek ataupun get started home learning ni ha uh, ni semua projek-projek yang dah uh, dicadangkan untuk buat okey uh, ataupun cikgu pergi ke projek ni projects uh, projek ni banyaklah kita boleh tengoklah explorativity nah nampak kat sini Ha, nak buat name tag. Oh dia ada level ya beginner. Uh, dia ada level ni okey ni contohnya selalu kita tengok name orang pakai tu kan. Ah uh, kita nak buat name tu. Ha, uh, so macam mana yang bergerak tu. Uh, semua ada. Asyasi kerja semua ada kat sini termasuk step-step macam mana nak buat sekali. Ha, uh, pembelajaran dia sangat nah uh, tu sebab orang suka guna microbit dia punya sumber pembelajaran sangat sistematik sangat banyak. Ha, uh, ni letak kat kasut ni. Ehh uh, cikgu Razif ada soalan tu daripada Firus. You can turn your bit. Ya. Yep. Okay. A apa And beza microbit dengan micro circuit board daripada virus? Microbit dengan micro circuit board. Micro circuit board. Ha. Oh. Sebenarnya uh, microbit microbit ni dia dia kategori itulah kategori micro circuit board juga. Kan? Uh, dan dia lebih kepada mikrokawalanlah uh, apa yang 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 dia bukannya komputer bukannya komputer yang lengkap seperti Raspberry Pi lah kan ada seperti mana Arduino seperti mana uh, kalau kita tengok learning kit ada pelbagai eh, sebenarnya bukan sahaja Microbit ataupun Arduino saja ada lagi banyak-banyak board huh? kita boleh tengok pelbagai jenama yang ditawarkan kan yang Malaysia pun ada buat yang tak silap saya yang daripada Uh, reka ke apa. Uh, yang Malaysia sendiri pun ada buat untuk pembelajaran tapi uh, jenama lain tu macam kurang menyelah sikit lah kan. Uh, kurang menyelah sikit dan bila ramai orang belajar tentang microbit, uh, sumber pembelajaran tu banyak. Uh, itu itu kelebihan antara apa software ataupun bahasa pengetahuan yang popular ataupun kit yang pembelajaran yang popular. Dia sumber pembelajaran sangat banyak. Kalau nak beli, eh, kalau nak beli set mana yang nak dicadang. Okey ah uh, mungkin boleh beli set yang go tu okey ah uh, yang apa microbit go bundle bundle dia go ah uh, dia ada dengan dia punya apa tu ah uh, bateri battery pack tu ada sekali supaya kita boleh buat ke mana, -mana lah uh, dan kalau nak dia ada juga pembelajaran contohnya nak buat uh, sistem apa rumah pintar dia ada kit dia siap-siap kit rumah pintar kat Setron saya pernah tengok ada Okay, kalau kita tengok Setron ni website ya eh. saya bukan penjual Setron ya eh. <laughs> kita buat penafian siap-siap <laughs> okey okay. Okay, kat sini kita type saja uh, microbit microbit ah, nampak dia macam-macam kit ada yang saya beli ni yang ni uh, sorry yang mana Ah ni kalau kelas cikgu ada 10 orang boleh lah 720 kan dia ada 10 microbit. saya beli yang yang ni ikut. saya beli yang saya beli yang ni tadi 285 85. Ada ada banyak sensor lah. dengan kipas semua. Ah cikgu boleh lah pilih nak beli yang mana. Saya beli ni memang saya nak nak pakai nak explore betul-betul lah. Tapi untuk cikgu permulaan ah beli yang yang starter kit ni pun okey. ataupun beli yang yang rumah pintar tadi mana ah ah ni smart home Aa, smart home kit ni lagi murah ada bagi Aa, microbit dia bagi tak ah microbit dia tak bagi ah cikgu kena belilah microbit satu kat sini tambah satu untuk beli microbit ah kemudian dia akan bagi lah sensor-sensor untuk buat rumah pintar dia dah sediakan guideline dan sebagainya lah ah kat sini kalau untuk anak-anak memang sangat menarik lah daripada dia belajar main phone je kan Uh, main phone Apa Main game uh, Apa kata kita beli kit ni Yang harga macam ni Tak mahal pun Assalamualaikum And uh, hi guys Dan kita bagi kepada pelajar Kepada anak-anak kita Untuk dia belajar tentang Konsep rumah pintar ni uh, Jadi benda ni maksudnya uh, Satu pembelajaran yang Dia macam kita bermain permainan Tapi kita belajar coding uh, Lebih seronok lah Lebih semasa lah kan uh, Kata menuju ke Apa ke dunia digital kan. Ha. Jadi ada soalan lain? Ada soalan dari Nizaha PC. Okey. Okay. Maksudnya untuk mengajar, adakah setiap pelajar juga perlu ada microbit? Kalau kita sebagai cikgu nak mengajar, adakah setiap murid kita kena ada setiap satu? Mikrobi okay, tu? uh, dia depend. Okey, Kalau untuk mengajar, uh, memang setiap pelajar memang kena ada microbit lah. Okey, tu yang pertama. Yang kedua, kalau nak menggunakan iPad tadi, mesti ada iPad lah. Mesti ada iPad dan juga Microbit. Dan iPad tu sebenarnya kalau kita nak belajar tanpa menggunakan kita tak pair dengan Microbit yang betul pun boleh. Dia ada simulasi. Okey, dia ada syllabus. Yang pertama tu untuk simulasi. Maksudnya nanti siapa yang ada iPad tu, buka saja yang Microbit tak payah pair. Kat atas butang tu ada pair kan? Nampak tak yang atas kalimau hijau tu? Nampak nampak ada. Dia ada kiri untuk coding dan arahan, belah kanan ada pair kan. Tak payah pair mm. lah kita follow saja. Oh. Dia punya dia punya cabaran tu. Dia akan ada simulation sebelah kanan. Tetapi ada cabaran-cabarannya cikgu kena pair. Kan? yang tu cikgu tak dapat guna lah cabaran-cabaran tu. Basic je lah. jadi untuk menggunakan iPad dan menggunakan microbit mesti uh, Okay, saya on dulu saya punya ni. Ha, mesti menggunakan uh, microbit lah. Mesti ada microbit. Okay. Uh, kalau tak ada microbit nak belajar macam mana kan. Uh, memang agak mahal lah untuk belajar ni sebenarnya. Tapi dengan harga saya rasa RM72, RM80 tadi kan. Untuk kit tu berbalik lah untuk kita belajar satu benda yang memberi manfaat pada kita kan. Daripada kita beli benda-benda yang tak tak ada apa. Bukan tak. Ni kan kita pun spend juga benda-benda yang mahal kan. Uh, tetapi apa kata kita spend untuk kita nak belajar sesuatu dapat memberi manfaat kepada kita kan insyaAllah. Ada soalan lagi tak? Boleh pada chatting room ataupun boleh kita unmute? Daripada Cik Gunah Huda tu. Okay. okay. maknanya microbit ni dia hanya main coding je ya? Tak perlu nak sambung-sambung wayar Dah jadi ya? Ye? Ya. Yeah, okay. Dia hanya kita uh, tak perlu sambung ah tak perlu sambung tetapi aa, tetapi kalau kita membeli kita nak integrate sensor kena sambung jugalah antara microbit dengan sensor tu dia ada sambungan dia ah yang tu kena ada penyambungan ah tambah sikit boleh tak sebab jangan beli microbit saja beli kit basic ah betul kalau beli microbit saja kita hanya boleh connect dengan kita punya ni jelah ipad ipad jelah ataupun komputer jelah tapi kalau kadang, -kadang kita beli kita dapat explore lah. Kita dapat uh, cara apa pembelajaran yang lebih apa yang lebih menarik lah kan. Yang lebih seronok lah. Kita nak buat rumah pintar contohnya kan. Dia ada kipas, ada fan, ventilation, ada untuk kita ambil temperature dan sebagainya sangat sangat menyeronokkan lah. Ada Cikgu Dila nak mencelah tadi. Cikgu Dila. Okay silakan. Okay, uh, saya pun actually baru je belajar pasal mikrobit ni tapi dah masuk kelas Cytron Kalau okay. kalau ada cik cikgu kat dalam uh, chat room tu nak tahu lebih lanjut kan Pergi je telegram Cytron, type Cytron je And then baru ni Cytron ada keluarkan satu uh, kit, dia basic kit tau Dalam basic kit tu dia akan bagi semua sensor yang ada hmm. Contoh macam cara nak buat traffic light, cara nak buat kipas uh, Cara nak buat uh, board game, dice. Macam mana hmm. nak guna dice kan, roll dice tak payah guna dice and then uh, Macam tu lah. Dalam, dalam tu ada enam sensor. So, cikgu cikgu boleh beli yang tadi, uh, cikgu Raziel ada scroll yang RM99 Haa -ha, yang itu basic kit tak, lah. Yes, oh. haa itu ada siap, thank you, thank you. Uh, siap dengan buku tau. Buku bahasa Melayu oh. ada, buku bahasa Inggeris pun ada. Tengok lagi dengan buku. language. Haa ya ya. Thank you, thank you. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, alright. Uh, satu perkongsian lah information daripada Cikgu Dila. Dan ada lagi soalan sebelum kita tamatkan? Uh, sebab uh, Edubit. Edubit eh, Cikgu Zubaidah. Huh? Ha? Edubit, okay. Ada soalan hmm. lain? Zip, zip, zip. Ya. Yeah. Zip ataupun link tadi tu pun. Link tadi? Tak terpaksa kedua-dua Tak dengar lah El. Tak clear Cikgu El. Tak dengar? Ya, yeah, tak clear. Okay, nah, uh, tak uh, yang, yang dia tadi kalau, kalau dia boleh bagi link apa Mungkin nanti boleh boleh explore kot Kalau tak keberatan lah link paste dekat uh, chat ke Ataupun paste dekat kita punya ATC nanti ke mm -hmm. Boleh kita uh, explore atau search Okay, uh, so, okay. okay. lah, uh, okay Sekejap right. yep. Sekejap orang kan, eh. selama ni yang kit-kit tadi ataupun nanti Dila boleh sharekan cadangan-cadangan kit yang boleh untuk cikgu-cikgu kita beli as a permulaan cikgu Dila ataupun dah yang share kita... tu kit satu. Kit satu. Ah, sekarang kid ni kid. Ah, pembelajaran coding empat lagi. Ya ya ya. Aku keluar kelas sekejap ni. keluar sekolah sekejap baru ada lain. Dalam oh, sekolah ada. Okay. Jadi There nampak line. nampak screen share tak? aa uh, nampak okay, tapi tak. memang separuh ke suku. Okey, Okey nampak penuh? Tak. Okey, okey. Okey, okay, alright. Promo next session. Okey, so aa uh, so thank you. Kalau tak ada apa-apa lagi, terima kasih kepada semua. Dan uh, dia konsep pembelajaran coding ni uh, kita kita explore, kita tahu, okey kita dah tahu tadi, uh, Jadi kita kita nak tahu tentang microbit dan juga kita semua-semua pembelajaran bagaimana kita nak guna. Uh, jadi Selepas ni kalau cikgu dah tahu tu ataupun adik-adik dah tahu kita pergi kepada aa, pembelajaran kendirilah lah. kita belajar explore sendiri bagaimana kita nak guna microbit ni sebab dalam ilmu sains komputer itulah sebenarnya yang kita nak. Supaya kita dapat survive, kita dapat belajar, kita ada satu sifat ingin tahu, inquiry dan kita belajar sendiri. Bukannya benda ni kita nak harapkan diswap. Okay, aa, kita nak segala-galanya kita suap diberi bahan, di, di suap apa semua kita, baru kita boleh buat. Itu bukannya seorang maker punya sikap ha? ataupun seorang maker punya orang kata apa? behaviour lah. Uh, maker ni dia lebih kepada kita explore. Kita tak tahu kita explore, kita cari maklumat dan kita belajar. Okay, kita belajar pun macam hari ni kita belajar kita dah tahu mana-mana kita nak, nak dapatkan sumber tu dan kita explore more. Itulah Uh, baru kita Bangsa kita boleh Bangsa kita Bangsa Malaysia lah Boleh pergi jauh Dengan bersaing dengan negara-negara lain lah Okay So terima kasih Dan uh, Saya ucapkan terima kasih Kepada adik-adik yang datang Pada hari ini Dan kepada moderator uh, Thank you Cikgu Amirul Dan kepada cikgu-cikgu yang lain Terima kasih Dan mungkin Sedikit ilmu ni Boleh kita gunakan Untuk uh, kita Memanfaatkan pelajar-pelajar kita Di kelas Terima kasih Assalamualaikum Saya serahkan kepada Amirul Okay, terima kasih uh, Cikgu Razif atas perkongsian yang sangat uh, menarik pada hari ini. Okay, kepada guru-guru uh, ataupun murid-murid yang belum lagi register, okay, boleh pergi pada mydigitalmakerfair.com. Dan uh, pada petang ni kita ada satu lagi sesi pada jam 3 petang, iaitu Fun with Augmented Reality with Mr. Aidil Firman Shah. Dari Indonesia ke Cikgu Razif? Ya, daripada Indonesia. Okay uh, Saya rasa tajuk ni Tajuk yang sangat menarik Jadi uh, Jangan lupa Masukkan dalam kalender Jam 3 petang ni Okay uh, Apa yang perlu ada Untuk petang ni uh, iPad lah Macam biasa iPad Dengan uh, Apple Keynote Dan Face Replace Okay um, Dan malam ni juga Sesi yang terakhir Cikgu Razieh Ya betul Kita ada sesi uh, okay. malam ni Hari ni adalah hari yang terakhir Jadi Malam ni adalah sesi yang terakhir How the iPad can transform and innovate our classroom learning experience with Norazila Azmi dan cikgu saya rasa ada seorang lagi eh cikgu Azizah ke nah, cikgu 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 ada Zizah. dua je cikgu Azizah sebagai ah, moderator ada dua orang eh ya yeah. ah cikgu Azizah sebagai moderator okey okey okay. moderator dan juga dia cikgu akan kongsi jugalah ah okey okey pada malam ni 9 pm jadi jangan lupa petang ni ada satu sesi dan malam nanti pukul 9 juga ada satu sesi untuk malam ni apa ah malam ni hanya webinar atau sharing sajalah Okey. Kepada yang belum lagi join Apple Teacher Community untuk makluman. Okey. Kita ada telegram group. Boleh scan QR code dekat screen tu. Okey. Dalam situ banyak sangat perkongsian yang menarik. Uh, dan sebelum kita tamatkan kan. Okey. Ah, di sini. Okey. Kalau siapa yang dah terlepas dan nak tengok uh, rakaman. Webinar-webinar uh, sebelum ni Boleh pergi dekat Mydigitalmakerfair.com